Alina, kau tahu membebek setahun ni. Eh, dah, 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 nanti dulu, nanti dulu. Ini solat zuhur dulu dah masuk dah. Sekejap lagi kan akan sambung kan, tak apa benda lagi lah yang dia buatnya. Kan tahu-tahu besok lengan besar pemain rugby. Hei. Alah, habis tu ke berapa nak habis ni? Saya kena tunggu sampai malam kot. Kalau habis malam, nanti tak sempat nak keluar apa semua. Nanti you habis nanti, you kata penat lah apa semua. Jadi, hari ni jadi. I promise you balik rehat dulu kat rumah. Apa, you tengok TV ke, menari lumba apa ke dulu kan. You relax dulu. Lepas tu, segi malam habis lah main kidnap you, kita keluar. Okay? Tak mah, you suka tipu. Tak, betul. Hari ni I tak tipu, I promise. Betul, eh? Betul. Mesti baik tak tertewas ni. You tak perasan lah sekarang ni? Pihak media tu sibuk tu yang pasal kita. Mereka duduk sibuk apa? Sibuk apa? RM2,000 pasal apa? Apa pasal ni? You tahu tadi mereka tanya saya apa? Apa? Mereka tanya saya, you bila nak kahwin? Kia, Kia. Tadi aku nampak lagi mama tu Kia. Ya Allah, Tuhan. Ya Tuhan, ku elok kejadian you. Handsome! Aku rasa dia bukan orang sini lah. Dia orang, orang luar kot. Orang KL kot. Sama dengan pasal doa aku. Tapi mamat ni lagi handsome, lagi elok, lagi sadar daripada abang sadar kau. Oi, sedap mulut kau je. Eh, tak ada siapa boleh lawan abang sadar aku, ya? Ha, yang mana?